Saudara boleh hubungi saya di 6911897 Sementara itu saya nak sampaikan Pengalaman berikut ini Ini kisah Perkenaan uh, Satu kejadian Ini datang daripada uh, Ijal Beliau Berkongsi satu peristiwa Yang mana Ijal kata Saya ni bertugas di Sebuah stesen minyak di sebuah stesen minyak di Singapura. Waktu kejadian berlaku, saya sebenarnya ternampak seorang wanita ni masuk tandas. Dan lazimnya kisi, tandas wanita kuncinya akan diserahkan di kaunter pembayaran. Jadi kalau wanita orang perempuan nak masuk tandas, dia harus pergi ke kaunter minta kunci baru dia masuk dalam tandas. Kemudian dia keluar tandas, kunci balik pintu tandas tu, dia akan serahkan balik kunci tu di kaunter pembayaran. Tandas lelaki tak perlu pakai kunci. Keluar masuk bila-bila. Ini adalah ciri-ciri keselamatan. Takut wanita tu dihendap, takut ada orang mencuba masuk menggunakan tandas wanita. Jadi kejadian ini berlaku waktu tu belum ada kereta masuk. Tapi ada seorang wanita kisah saya nampak masuk dalam tandas. Masuk dalam tandas dan saya nampak dia tutup pintu tandas. Jadi maknanya dalam tandas wanita tu ada orang. Tengah duduk main bermain dengan handphone dekat tepi. Tiba-tiba saya ternampak seorang perempuan lagi datang. Kunci tandas wanita ni Seringkali menggunakan kicin Yang besar ke Ada kicin ni sebesar dua telapak tangan Besar Kenapa agaknya? Kerana kunci tandas yang kecil Yang satu tu Kalau taruh sembarangan boleh hilang Dah banyak kali dah kunci hilang Oleh kerana itu Supervisor-supervisor kita Menggunakan kicin yang besar Sebesar dua telapak tangan hanya untuk meletakkan satu kunci yang kecil. Jadi tak hilang. Jadi seorang wanita ni saya nampak keluar. Keluar daripada stesen kedai di stesen minyak tu. Dan kata Ijal, saya ternampak dia pegang kunci sebab kicinnya begitu besar, memang prominent sangat-sangat. Yang saya hairan, eh, macam mana wanita tadi ni yang sebelum ni saya nampak masuk tandas? Adakah pengguna tandas sebelum ni lupa nak kunci tandas? Tak apa. Wanita tu pun jalan sampai nak dekat depan tandas tu saya tegur dia. Uh, miss, sorry ya, uh, inside the toilet got someone. Saya beritahu dia dalam tandas tu ada seseorang. Dia pun berdiri dekat luar tandas. Dan dia berdiri rasa resah gelisah. Dia tengok kiri, tengok kanan, tengok jam. Mungkin dia betul-betul nak buang air kecil sangat-sangat. Jadi saya pun angkat tangan Lambai-lambai dekat wanita tu Suruh dia ketuk pintu tandas Wanita tu ketuk Saya ni tengah duduk Perhatikan dari jauh Tak ada respon ke si Ketuk lagi Kemudian saya dapat lihat Wanita ni Dia tarik pintu tandas Pintu tandas Dikunci ke si Ini bermakna dalam tandas ada orang Ketuk-ketuk lagi Tak keluar-keluar Rasa macam eh Jadi Wanita ni bertanya pada saya You sure that inside got someone Saya pun beritahu Saya nampak ada orang masuk Kenapa tak ada respon eh Ketuk lagi Saya pun tolong dia ketuk Tak apa Kemudian saya kata Okay you try opening the door Saya suruh dia buka pintu Dia pun masukkan kunci pu Pusing Kunci tu dia tarik pintu. Tandas gelap. Dalam tandas tak ada orang. Dia tengok saya. Luwan lain saya. Ayuh you are... Saya kena marah kisi. Dia masuk tandas tutup pintu dan saya yakin saya nampak orang masuk dalam tandas tu. Kisi, saya tak puas hati. Saya pergi dekat belakang. Stesen minyak. Kami ada CCTV camera. Saya ulang balik Dekat waktu yang saya nampak ada orang masuk tandas PS Katanya di sini eh Sebenarnya saya tak dibenarkan untuk tengok Video kamera tu Tapi saya tak percaya Yang wanita tu kata tak ada orang Saya cuba rewind dekat tempat pada waktunya Saya tengok Memang tak nampak orang pun, Casey. Tak ada orang lalu, tak ada orang tarik pintu, tak ada sesiapa pun. Sampailah wanita ni keluar, dia tunggu, dia pusing tengok saya, dia angkat tangan, dia ketuk pintu tandas. Langsung tak nampak orang. Tapi saya yakin, bila saya tengah duduk, saya nampak ada perempuan masuk dalam tandas tu. Kalau Casey nak tahu, ini adalah salah sebuah stesen minyak Di kawasan Tak perlulah saya sebut Barat lah eh Di kawasan Barat Singapura Okey kiriman email dari saya terima dari Sabrina uh, Beliau berkongsi kisah waktu itu beliau dengan suami Memandu pada waktu malam uh, Nak ambil cuti pindik uh, Bercuti uh, Nak pergi ke Genting Highland. eh jadi um, Kami Berangkat dari rumah Untuk ke Genting Highland Dan bila berada dekat kawasan Lebu Raya Nak dekat sampai sebelum masuk seliku Nak naik ke atas Genting Highland Hari Kamis Hari Kamis Malam Jumaat Kata beliau di sini Kalau di Malaysia ni Ada bahagian-bahagian negeri Jumaat adalah cuti. Sabtu cuti, hari Ahad adalah hari bekerja. Sebab itulah hari Kamis malam Jumaat, kita dah naik untuk pergi ke Genting Highland untuk menetap di sana selama dua malam sebelum kita balik ke rumah. Jadi kata Sabrina, suami saya memandu, saya duduk di sebelah. Bertolak dari rumah kami pada malam itu sekitar jam sembilan malam. Selepas balik kerja, kami mandi, kami makan, siap-siapkan pakaian, barulah pergi berdua. Saya dengan suami dah berumah tangga hampir tiga tahun tapi masih belum ada rezeki dikurniakan zuriat. Sebab itulah kami ni seolah-olah macam honeymoon couple. Mana-mana nak pergi seolah-olah macam berdating, kata Sabrina. Bertolak dari rumah, sekitar jam 10 malam, 9 lebih 10 malam, menuju ke Genting Highland. Sedang memandu dekat lebu raya sebelum masuk seliku kiri. Kalau masuk seliku kiri, kita dah masuk kawasan untuk mendaki ataupun memandu naik ke Genting Highland. Sebelum tu, suami saya dengan saya nampak dekat tepi jalan seliku. Ada susuk tubuh seorang wanita sedang berdiri di tepi jalan. Saya dengan suami bukan pertama kali sebenarnya ternampak susuk tubuh itu. Malah sebelum ini pun pernah nampak sekali tapi lama dahulu. Susuk tubuh ini hanya berdiri di tepi jalan seolah-olah sedang menunggu kereta. Kemungkinan susuk tubuh inilah penyebab berlakunya banyak kemalangan-kemalangan jalan raya. Kenapa agaknya kata Sabrina? Sebabnya dekat lebuh raya ni mereka yang memandu kenderaan, walaupun had kelajuan ditetapkan pada 110 km sejam, kebanyakan pemandu ini nak cepat. Ada yang pandu sampai 150, 160, sampai 200 km sejam pun ada. Jadi dalam keadaan memandu dengan kelajuan yang begitu tinggi, bila ternampak sesuatu dekat tepi, Walaupun hanya untuk beberapa saat kita toli untuk tengok seketika, oleh kerana terlampau laju, kemungkinan ia boleh membuat seseorang itu hilang kawalan kenderaan. Maka itu berlakulah kemalangan jalan raya. Saya dengan suami tak silap waktu itu dah kali kedua kita nampak. Sebelum ini agak lama dahulu pernah nampak susuk tubuh yang sama. Baru kita masuk seliku untuk naik ke atas Genting Highland. Pendengar misteri jam 12. Pandu punya pandu punya pandu sampai dekat atas ada kawasan untuk beli makanan. Suami saya berhentikan kenderaannya di sebuah kedai kopi nasi kandar. Untuk pergi tandas dan membeli makanan untuk bawa naik ke atas hotel kami. Saya tak nak pergi tandas. Saya ni kata Sabrina, seorang yang Penggeli. Jadi suami lepaskan hajatnya dulu Saya duduk dalam kereta Sambil-sambil saya bermain dengan handphone Ataupun telefon bimbit saya Tengah duduk main handphone Tiba-tiba pada satu sudut Di belakang sebuah bangunan Kelihatan macam susuk tubuh yang sama Daripada mata pandang handphone Fokus saya terus tukar Bertukar Memandang ke arah belakang bangunan Kata Sabrina Yang mana tadi Awal tadi saya ternampak seolah-olah susuk tubuh yang sama Berada di sana Selang beberapa minit Suami pun kembali Duduk dengan saya dalam kereta Dah pun ambil makanan Kami pun keluar daripada tempat letak kereta Dan pandu naik ke atas Dalam perjalanan Untuk naik ke atas Suami saya dapat rasakan kenderaannya berat lebih berat dari biasa Sedang memandu ni Suami berkata Eh berat eh Sebelum ni tak pernah berat macam ni Jadi saya pun tanya pada suami Bang dah servis belum kereta Dah lah Tapi ini berat semacam lah Suami cuba berhentikan kenderaan di tepi jalan Nak tengok apa yang berlaku Suami keluar dari kenderaan Tengok kalau ada benda tersangkut pada tayar itu yang mampu suami lakukan pada waktu itu Masuk balik Tayar semua okey Tak ada yang pancit Tapi macam berat lah Suami try Cuba sekali lagi Turunkan handbrake Tekan minyak Saya sendiri pun dapat rasakan Suami tekan minyak Bunyi dah naik berdesing Tetapi pergerakan kenderaan kami Memang perlahan Dan rasakan macam ada sesuatu Yang berat seolah-olah menarik kami dari belakang. Kemudian saya pun kata pada suami, "Bang, abang turunkan tingkap, bang." Suami turunkan tingkap sebelah dia, kata Sabrina, "Saya pun turunkan tingkap sebelah tempat duduk saya." Saya ambil satu CD, masukkan dalam CD player, iaitu merupakan bacaan surah. Saya play surah Ayatul Kursi. Saya buka suaranya kuat sedikit. Suami cuba memandu. Bila memandu makin lama, makin ringan, makin ringan dan keadaan kenderaan kembali seperti sedia kala. Bayangkan kisi. Suami lalu kata, "Eh, dah okey ya? Ah, sedap sikit ni." Kemudian saya tengok suami. Suami baru perasan, "Eh, hanya bila selepas saya putarkan bacaan CD surah-surah suci kenderaan yang berat menjadi ringan. Perlahan-lahan kami naik ke atas dan akhirnya syukur alhamdulillah kata Sabrina kami selamat sampai ke hotel kami di Genting Highland. Isri 12. Oke, okay, terima kasih pada anda semua. Uh, sekali lagi peringatan, MJ12 hanya sekadar hiburan. Dan yang ini saya nak kongsi sesuatu uh, yang diketengahkan, dikongsi sama oleh pendengar. Katanya tentang kes kerasukan. ah kerasukan, eh. Sampuk. Yang tadi saya katakan. Uh, Padma. Anak jiran kena sampuk, tuan-tuan perempuan. Misli Jadualan. Ah! Itu hanya sedikit saja dapat diputarkan untuk anda mendengar. Tapi yang hairan, selalunya bapak dengan sampu ini adalah perempuan. Tapi kali ini kata Kak Padma, anak jiran lelaki yang kena sampuk Siap dalam rumah, dia berdiri, tutup mata, dah buka langkah kuda-kuda nak berpencah silat. Siapa yang datang, cuba menahan dia. Orang itu akan ditendang, diterajang. Ada yang kena tendang sampai tercampak. Begitu kuat. Matanya pejam. Tapi dia tahu. Orang tu datang dari sudut mana. Ini berkenaan dengan anak jiran sebelah. Dia ni memang. Salah seorang yang gemar dengan ilmu persilatan. Saya tidak pasti apakah kisah yang sebenar. Tetapi sebagai seorang jiran yang rapat. Anaknya memang gemar dengan ilmu persilatan. Gangguan yang dialami oleh anaknya ini dah pun berlaku agak lama. Setiap kali benda itu datang mengganggu, anaknya akan dalam keadaan amuk. Habis barang-barang dalam rumah. Dalam bilik itu, pintu almari ada yang dah tertanggal pun. Akibat ditumbuk, ditendang oleh anak lelaki barang pecah, katil yang pecah. Macam-macam lagi berlaku. Tidak pasti apakah puncanya kisi. Tapi itulah keadaannya. Bila dimula baca dan disuruh istighfar. Yang datang tu yang membantu merawat itu adalah bapa kandungnya sendiri. Bapa kandungnya akan pegang dia, kemudian dia keluarkan sejenis kayu. Saya tak pasti kayu apa Kayu tu dicucuk Bila orang tengah pegang Dicucuk dekat telapak kaki Kemudian waktu itulah Dia akan terpeki-peki Dia akan terpeki-peki Meraung kesakitan Apabila dirawat oleh bapa kandungnya sendiri Ah! Baik bersama dengan saya. Hello, selamat tengah malam. Hello. Hmm, siapa bercakap ni? Ah uh, Iskandar dari Seberang Tambak Johor Baru. Ah, Iskandar, ini kawasan mana Iskandar ni? Hmm, kawasan dekat ah uh, Tampoi. Oh, di Tampoi. Ah, uh. uh, dan Iskandar, pengalaman anda berlaku di mana? Dalam rumah, luar rumah, di mana Ah, uh, uh -huh. saya ni ah uh, dekat luar lah. Saya sebab suka belajar uh -huh. sambil uh -huh. dengar misteri, cerita uh -huh. Okey, terima kasih. Uh. Hmm betul uh, bila saya belajar setiap malam tu ah uh, sambil hmm. dengan misteri lepas tu satu hari ni saya belajar hmm. sampai malam lepas tu uh, saya belajar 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 saya nampak ada seorang makcik ni dia hmm. lalu sana sini sana sini hmm. saya kata eh kenapa dengan makcik ni ya? Ah? Uh -huh. lepas tu dia lalu lagi hmm. tanpa, tanpa nanti lalu saya cakap kenal hmm. kenapa lah makcik ni ulang alik ulang alik saya keluar, saya teman saya dah kunci gate Saya hmm. buka balik gate saya hmm. Saya tengok, mungkin ada hal ke makcik ni hmm. Saya keluar, lepas tu tiba-tiba makcik tu dah hilang hmm. Uh. ah, ha, Saya, saya dah mana lah makcik ni hmm. Lepas tu orang kesi Tiba-tiba hmm. saya uh, rasa Ada macam Tiba-tiba, uh, hello Ya, silakan teruskan saya tiba-tiba tengok Makcik tu kese Rupanya dia duduk dekat Atas pokok hmm. Ni yang saya tak percaya Tiba-tiba dia boleh berubah jadi Kakak cantik Ya uh, Dia buat atas pokok Lepas tu daripada tu saya tu lari dan eh. hmm. Dan saya Ya uh, dari sejak tu dah tak berani belajar malam Saya hmm. terus dengar misteri dalam bilik je hmm, Terima kasih ya eh? Okey Kembali, itu Iskandar daripada Seberang Tambak berkongsi pengalaman Selamat tengah malam KC dan juga pendengar misteri jam 12 Nama saya Rusnani Saya ingin berkongsi pengalaman dan KC tolonglah Bacakanlah kiriman SMS saya Kisah ...Rosnani ingin ceritakan pada pendengar Misteri Jam 12. Pendengar Ria897, Rosnani mengatakan... ...dalam rumahnya ada gangguan. Dan ini diceritakan juga disahkan oleh beberapa pakar. Beliau bukan saja mendapat bantuan dari seorang pakar. Setelah membaca pengalaman beliau, saya ringkaskan. Rosnani menceritakan... ...pada mulanya dalam rumah, antara penampakan yang berlaku adalah penampakan yang dilihat oleh anak gadisnya yang berusia 15 tahun. Waktu malam bila dia terbangun terjaga dari tidur, katanya seringkali mama seringkali uh, Ina nak pergi dapur, kadang-kadang nak ke tandas di waktu malam, pernah Ina nampak beberapa kali macam mama sedang duduk di ruang tamu. Tapi apabila Ina menegur, mama tidak layan. Mama berdiam diri saja. Dan Inah rasa tak sedap hati masuk ke dalam bilik. Itulah katanya anak kepada Kak Rusnani kita. Jadi perkara ini diceritakan pada saya, Kisimula. Saya tak percaya. Tapi sampaikan dah berkali-kali anak cerita, barulah ambil tindakan. Dapatkan seorang pakar datang rumah. Kemudian pakar mengatakan dalam rumah ini ada sesuatu gangguan. Saya tidak percaya sebab dah bertahun duduk. Lebih kurang 11 tahun duduk dalam rumah ini tak pernah pun ada gangguan. Bagaimana pula gangguan datang? Nak cakap jiran sebelah bomo bukan? Nak cakap saya bermusuhan dengan orang tidak? Jadi bagaimana gangguan boleh datang dalam rumah saya? Jadi saya pun mengambil second opinion ataupun pendapat pandangan pakar yang kedua. Saya berjumpa dengan seorang lagi tukang ubat. Kali ini dia datang ke rumah saya, dia cuba tengok dan dia mengatakan rumah saya ni ada sesuatu tenaga ataupun energi yang tak baik. Dan dia kata mungkin benar kata pakar yang pertama ada sesuatu dalam rumah. Jadi pendengar Ria 897 FM, saya masih lagi tidak percaya. Saya panggil pula seorang guru agama datang ke rumah saya untuk melihat dan memberitahu saya. Dia datang ke rumah, hari itu dia kata dia tak boleh rasakan apa-apa. Ah, ini bermakna kalau tak boleh rasa apa-apa mesti tidak ada apa-apa dalam rumah. Tapi dia mengatakan oleh kerana dia tak boleh rasa bukan bermakna dalam rumah tidak ada apa-apa. Jadi dia minta izin saya untuk dia baca baca surah rukia dalam rumah dari waktu maghrib sampailah waktu isyak. Katanya selepas baca rukia mungkin boleh ni, boleh nampaklah apa yang dihajatkan. Jadi dia baca kisi dia solat maghrib saya suami anak dengan seorang guru agama ini solat maghrib berjemaah dalam rumah Setelah solat maghrib Saya, anak dengan suami duduk dengan dia Baca surah-surah rukyah Ramai-ramai baca kisi Saya dapat rasakan meremang belur rumah tiba-tiba Betul kisi, meremang Anak saya sampai duduk rapat Kemudian dia berbisik pada telinga Saya tanya kenapa, dia kata Tadi dalam bilik ibu nampak tak Ada perempuan muka hitam Sedang jenguk kita yang sedang baca surah rukyah Bila saya dengar Lagi terkejut maka tersebut terus membaca kami ulang-ulang dan baca. Sampailah masuk Isyak, kami solat jemaah dan dia pun tinggalkan rumah. Katanya, kalau apa-apa akan berlaku dalam malam ini mungkin atau 2-3 hari mendatang berhati-hatilah. Kalau boleh jangan tidur seorang. Malam tu anak saya tidak tidur seorang diri. Saya suami dengan anak tidur sebilik. Saya tidur dengan anak di bawah di lantai, suami tidur di atas katil. Peninggal Ria897 kata Kak Rosnani Malamnya sedang saya nyenyak tidur, saya terbangun Anak saya ni masih nyenyak tidur sebab saya memang tak biasa tidur atas lantai Beralaskan tilam Bila saya terbangun, alang kata peranjaknya kisi de Dekat tepi pintu, ternampak betul-betul ada perempuan muka hitam Kulitnya terkupak-kupak sedang melihat memerhatikan saya Dengan muka yang marah Astaghfirullahalazim Saya istighfar Kejutkan anak Kejutkan suami Semua bangun Memang benar Memang sah Dalam rumah ada gangguan Rakan-rakan MJ12 Kemudian saya minta bantuan Guru agama Iaitu pakar yang ketiga Untuk bantu halau Dan dia kata Untuk menghalau Senang Bacaan rukia Solat Jangan lupa Dan seringkali ingatlah pada Allah Mengaji tu katanya penting. Jadi sejak hari itulah saya kerapkan bersama dengan bantuan beliau yang akan datang dua hari seminggu untuk sama-sama menghalau makhluk ini dari mendiami rumah saya. Terima kasih kisi kerana membaca dan memilih kisah Kak Rusnani. Selamat tengah malam dan selamat menjalani tugas. Misteri, 12. Baik saudara uh, kisah dalam. Uh pengalaman berikut ini ini berlaku di uh, tepian pantai kalau tak silap saya di Muar seperti yang saya katakan awal tadi mohon maaf tadi saya uh, cetak dan cetakan yang saya cetak tu tidak begitu jelas jadi kena cetak balik dan kisah yang diceritakan uh, berlaku dekat uh, kawasan Muar yang dipanggil Tanjung Emas Muar Pasangan suami isteri. Ini kiriman daripada Rina. Rina kata, saya dengan suami berada dalam kenderaan. Kami sedang berbual-bual selepas kami makan malam. Jadi, waktu itu, kenderaan ini memandang ke arah tepian pantai. Kejadian ini berlaku ketika saya dengan suami dalam kenderaan. Inilah kisahnya. Pada waktu itu... Saya dengan suami dalam kereta, kami matikan enjin, turunkan tingkap kiri dengan kanan, memandang ke arah luar, malam yang gelap, tetapi tetapi katanya katanya Rina memang cukup tenang dengan pukulan ombak pada malam yang disebutkan. Pendengar Ria 897. Waktu saya dengan suami sedang berbual-bual, tiba-tiba angin tiup. Angin bertiupan dan bila angin tiup masuk dalam kenderaan, saya boleh bau. Bau yang manis dan harum. Tapi pada mulanya saya fikirkan mungkin itu adalah bau ya ada orang mengenakan bauan wangian ataupun minyak wangi. Dan setelah terbau bau tu, saya pun tolehlah, tengok belakang, tengok kiri, tengok kanan dengan harapan nak cari orang. Kalau nampak orang, kemungkinan orang itulah yang mengenakan minyak wangi. Kalau tidak, tak nak saya tegur dan tak nak saya beritahu suami saya. Jadi pendengar Ria 897 FM. Semakin lama kita berbual, saya dengan suami kata Rina, semakin bau uh, bau tu datang semakin kuat. Lalu saya kata pada suami, Bang, uh, Hidup ke enjin bang Tutup tingkap boleh Kenapa Saya sekala ni buka tingkap Kan best Dengar bunyi ombak Kata suami saya kepada saya Dalam hati macam mana aku nak cakap Bau wangi ni seram pula uh, okay lah bang Kita tutup tingkap Kita keluar Kita jalan-jalan nak Jadi suami pun setuju Suami letakkan kereta dengan betul dekat tepi jalan. Tutup tingkap, matikan enjin. Kunci pintu, saya dengan suami keluar. Kami berdua keluar berjalan. Menuju ke arah tepian pantai. Jalan perlahan-lahan, jalan, jalan, jalan. Tiba-tiba, Casey, saya ternampak sesuatu terbang. Dari atas kepala saya. Anda bayangkan, eh. Benda tu terbang dari atas kepala melepasi beberapa batang pohon yang ada di sekitaran saya. Yang hairan suami langsung tak nampak. Saya seorang ni. Saya nampak dengan jelas. Saya jalan, jalan, jalan sampai satu sudut. Betul-betul kita berada dekat tepi pantai. Umbak dapat kita dengar dengan lebih jelas. Tiba-tiba suami. Suami saya menegur. Eh, dengar tak? Dengar tak? Dengar apa bang? Suami kata, dengar suara perempuan menjerit halus bunyinya. Dengar tak? Dengar tak? Ada suara perempuan jerit lah. Saya tengok suami, saya kata pada suami, Bang, kenapalah bang tegur? Suami terdiam. Malam tu hilang mood saya untuk terus berjalan-jalan pada waktu malam selepas makan malam, saya kata pada suami, bang balik sudah lah bang. Saya dah tak sedap hati. Masuk dalam kereta, suami pun pusing keluar daripada kawasan tempat letak kereta dan memandu jauh meninggalkan Tanjung Emas di Mua untuk pulang ke rumah kami. Dalam perjalanan, suami memandu, saya tertidur pada malam yang disebutkan, suami memandu untuk pulang ke rumah, saya tertidur. Apa yang berlaku pendengar Ria, kata Rina, hampir-hampir sampai dekat rumah, suami kejutkan saya. Sayang, bangun sayang dah sampai. Jadi, bila sampai depan rumah kami, rumah saya ni ada pintu pagar besi. Kenderaan nak masuk, kena buka pintu pagar. Kenderaan masuk dalam, tutup baliklah. Jadi, Suami saya ni berhentikan kenderaan. Katanya sekejap eh. Rumah pintu pagar besi saya ni bukan jenis otomatik. Dia manual kisi. Kita kena bangun, keluar dari kenderaan, masukkan kunci, buka mangga, tolak pintu, suami masuk balik dalam kereta baru suami pandu masuk dalam. Jadi saat suami keluar, pergi ke depan untuk buka pintu. Saya dengar tempat duduk belakang. Nina. Saya toleh ke belakang tempat duduk belakang kenderaan yang suami saya pandu ni tidak ada orang kisi. Mungkin saya bermimpi katanya sebab baru bangun tidur. Saya nampak suami dah buka mangga. Suami buka dan tolak. Pelan-lahan pintu besi tolak sebelah kiri, tolak sebelah kanan. Sekali lagi saya dengar dengan jelas. Nina. Bayangkan bergari alam lah cepat. Bang, abang cepat sikit bang. Abang cepat sikit bang. Saya panggil suami beberapa kali. Suami saya masuk dalam kereta. Kenapa dengan awak ni? Tak sabar. Awak malam ni mood awak lain eh? Tak lebang saya tak sedar hati lah bang. Minta maaf kata saya pada suami. Dengar Ria 897, setelah saya, suami masuk, pandu masuk dalam, suami letakkan kenderaan di bahagian depan rumah, saya dengan suami keluar dari kenderaan, tutup pintu, suami pergi ke belakang untuk tutup pintu besi, saya masuk ke dalam rumah. Apabila saya nak masuk dalam rumah, saya keluarkan kunci nak buka pintu rumah, sekali lagi saya dengar dengan jelas kisi. Saya rasa bau harum tadi suara yang suami kata terdengar seperti ada orang pekik. Mungkin benda tu ikut kami sampai pulang ke rumah. Saya pernah terdengar orang kata kalau kita rasakan ada sesuatu yang mengikuli kita batalkan niat jangan terus masuk dalam rumah. Malam tu saya rasa saya betul-betul menguji kesabaran suami. Saya kunci balik pintu rumah, saya patah balik dekat luar, saya kata pada suami, "Bang, saya minta maaf. Saya akan jelaskan pada abang insya-Allah pada pagi nanti. Tapi sekarang ni, saya nak abang buka pintu besi, masuk balik kereta kita keluar sekejap boleh bang? Saya nak pergi tempat lain." Eh. Awak tadi yang kata balik, awak tak sedar hati nak keluar lagi ni. Kenapa ni dengan awak? Suami tanya pada saya. Tak apa bang, saya tak boleh jelaskan sekarang. Eh, Abang buka balik. Suami pun buka pintu besi. Setelah kami masuk dalam kereta, keluar, tutup balik pintu, suami pandu perlahan-lahan tanya saya. Kenapa ni? Kenapa dengan awak? Malam ni mood awak semacam aja. Tak adalah bang. Nanti saya beritahu abang. Um, jom bang pergi tempat lain bang. Kita pusing Suami pun pandu dan kami makan makanan pencuci mulut pada malam itu. Awal tadi selepas makan makan malam kami tidak makan makanan pencuci mulut sebab kami makan di sebuah restoran restoran yang menjual makanan seafood. Jadi kali ini suami pun ajak kami pun pergilah ke sebuah kafe kecil yang masih belum tutup. Kita duduk di sana minum minuman dan makan kek. Saya tiba-tiba dapat rasakan yang kami ini tidak lagi diikuri. Perasaan saya yang tak sedap hati, naluri saya ni dah tak ada lagi. Perasaan yang seram tu sudah hilang. Saya rasa lebih tenang kisi. Kemudian setelah makan, minum, saya kata pada suami, Bang, Alhamdulillah, saya dah rasa lebih lega sekali. Jom balik, Bang. Betul nak balik? Ha, betul, Bang. Sampai rumah, masuk dalam kenderaan, tutup pintu semua, naik atas. Sememangnya seratus peratus perasaan yang takut tu dah tak ada lagi kesi. Kisah Misteri Jam 12, ingat rancangan ini hanya sekadar hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengisahkan kebenarannya. Jangan mudah percaya dan terikut-ikut dengan apa yang anda dengar dalam Misteri Jam 12. Okey saudara uh, Saya mohon maaf Tadi saya cuba Sebenarnya saya terima satu kiriman uh, Audio Yang dikirimkan tak benar ataupun tidak uh, Ingat ranjangan mj 12 ini Hanya sekadar hiburan Dan uh, ini audio yang dikirimkan oleh uh, Seorang pendengar uh, Katanya ini bukan beliau rakamkan Tapi, tapi ini beliau uh, Terjumpa audio ini uh, Di salah sebuah Laman yang beliau kongsi dengan saya Katanya Casey mengikut uh, dalam uh, audio ni menceritakan ini berkenaan dengan sebuah rumah yang mana rumah ni sering kali ada pelbagai gangguan dan antara gangguan-gangguan ni akan terdengar waktu malam uh, seperti bunyi uh, angin eh uh, angin yang kedengaran dalam rumah tu kalau dekat luar berangin bunyi angin kita faham tapi dalam rumah ni ini apa yang dikongsilah oleh pemilik rumah ni. Jadi mereka meletakkan pita rakaman uh, di bahagian-bahagian tertentu rumah. Yang ini merupakan uh, bahagian bawah rumah. Eh kalau rumah-rumah di apa ni, rumah-rumah di negara-negara uh, barat ni, eh mereka mempunyai bahagian bawah rumah. Jadi diletakkan di bawah rumah, bahagian bawah rumah. Uh, pita rakaman ini dan kemudian uh, pita rakaman ini uh, audio yang telah pun dirakamkan untuk beberapa jam tu telah pun uh, beliau menggunakan kaedah uh, kuatkan eh? uh, mereka kuatkan naikkan normalize ataupun gain dikuatkan supaya dapat dengar apa mungkin yang halus yang ter, uh, terselindung di sebalik bunyi yang ada dalam rumah ni kita dengar sedikit, entah benar ataupun tidak. Mungkin uh, audio ini dibuat-buat ataupun mungkin tidak. Saya tak dengar apa-apa. Eh, saya cuma dengar bunyi yang uh, seperti bunyi angin. Tapi tak tahulah adakah ini bunyi sound effect ke ataupun benar-benar uh, rakaman yang dilakukan dalam Misteri Jam 12. Jadi, saudara, ini dengar ni bunyi? Uh, ini ada beberapa rakaman-rakaman. Jadi mereka uh, rakam, nanti dengar bunyi, mereka potong. Eh, mungkin masuk waktu yang lain pula. Eh, rakam lagi sikit, potong lagi, masuk waktu yang lain. Jadi ia akan bertukar-tukar uh, bunyinya. Anda dengar, uh, saya dengar bunyi ini seram juga. Eh, Kalau dalam rumah kita bunyi macam ni ya. Eh. sekali okay, lagi ya, eh, saya putarkan untuk anda. Kita dengar ni. So, tadi uh, di bahagian bawah rumah. Yang ni pula bunyi di bahagian uh, atas rumah. Di, di salah sebuah bilik eh, dikatakan di sini. Saya ni gua wow tapi mengikut uh, kiriman ini katanya uh, yang di tukang zimuat naikkan mengatakan kalau dengar dengan teliti dengar seperti suara orang kata help me help me ada dua tiga kali tak apalah saya pun tak dengar mungkin itu hanyalah hayalan semata-mata tondera perempuan Baik, saya akan teruskan dengan kisah dan juga satu lagi audio untuk anda uh, dengar. Kita dengar audio ini selepas ini Okey, ini satu lagi rakaman yang dikatakan sedang uh, mereka berbual Ini perbualan antara seorang uh, ibu dengan anak yang tinggal berjauhan Juga berlaku di negara salah sebuah uh, kawasan di negara barat dan ceritakan tiba-tiba um, terdengar sesuatu dan mereka ni perbualan mereka uh, yang menggunakan telefon rumah sentiasa dalam rakaman ya eh. perbualan tu dirakam apabila mereka dengar kembali seperti ada suara seseorang dalam rakaman itu uh, rakaman inilah kita dengar sedikit saja untuk anda uh, tentang suara yang dapat kita dengar di sebalik rakaman ini ini merupakan uh, perbualan ya eh. sedang berbual Tiba-tiba senyap dan bila dengar balik, ada macam suara orang. Dengar. Ini perbualan ibu dengan anak sedang bercakap. Tiba-tiba suara orang macam bernafas. Haa. Dan suara tu dalam kiriman yang saya terima menyebutkan perkataan seolah-olah bunyinya seperti I'll kill you. Bayangkan awak tengah berbual dengan mak awak eh mungkin pukul 10 malam, 11 malam, eh 12 malam. Ah mak buat apa mak? Ni mungkin dekat uh, negara mungkin dia tak boleh tahu dia katanya di salah sebuah negara di uh, di Eropah. Tengah berbual eh. Ah, mak buat apa? -apa? ni aku tu lah tadi. Ini. Siapa tu mak? Siapa apa? Siapa tu mak? Mak berdiam, mak diam, mak diam. Apa tu? <tuk benda> Katanya kedua anak beranak ni terus letak telefon. Dan mereka tidak menghubungi antara satu sama lain pada malam itu dan hanya berinteraksi pada keesokan harinya dan kemudian uh, suara ringkas ini menjadi viral. Yalah audio macam-macam boleh dilakukan, boleh ditukuk tambah, eh, boleh ditambah efek dan sebagainya. Adakah benar ataupun tidak, ingat dan jangan menjadi 12 hanya sekadar hiburan saja. Bagi okay, pendengar ria 897, uh, di sini ada kiriman yang saya ingin sempurnakan SMS daripada uh, siapa ni Hijab eh pendengar kita bernama Aindia um, uh, Kalsom kata, apa khabar kisi, apa baik Kata beliau, saya dengan suami ni baru saja balik cuti Wah, dua minggu tau Kami bercuti uh, ke Indonesia Dan katanya Kalsom, kami telah pun menetap uh, di dua buah hotel yang berbeza Dan uh, satu merupakan motel, satu adalah hotel Motel yang kami menetap ni uh, cukup menarik Motelnya bertemahkan misteri uh, Dan katanya... Uh, uh, motelnya bertemakan misteri dan uh, masuk saja dalam motel tersebut memang gelap, sunyi, uh, tempatnya uh, dan uh, dikatakan biliknya memang cukup menarik sangat-sangat. Dalam bilik tersebut ada TV dan TV-nya hanya memutarkan filem-filem seram Inggeris, juga filem-filem seram Indonesia dan juga filem-filem seram uh, dari Asia seperti Jepun, dari Korea dan hantu Thailand. Jadi kalau kisi buka tak ada cerita lain, cuma ada satu saluran berita dan juga uh, satu saluran tempatan. Yang lainnya semua berkisahkan filem-filem seram dalam uh, motel yang kami saya dengan suami tinggal ni sebenarnya telah pun direkomendasikan oleh sahabat suami bila kami bercerita tentang kami pendua penggemar renjangan m 12 dan dia pun tak pernah dengar sebenarnya. Tapi dia bila ditanya nak tak cuba jadi dia pun menunjukkan kami ke motel yang disebutkan memang menyeramkan dan katanya di sini ya eh, cuba anda bayangkan dan tinggal di motel yang bertimahkan misteri dan seram jadi uh, motel tersebut agak kecil dan uh, tandasnya adalah tandas yang dikongsi Dikata, dikatakan di sini lah uh, shape toilet ataupun uh, tandas umum lah. Uh, jadi dalam bilik uh, motel tersebut tidak ada tandas kalau nak pergi tandas kena keluar dari bilik dan kebetulan nasib baiklah tandas uh, itu uh, jauhnya jaraknya hanya satu bilik jauh daripada bilik hotel ataupun bilik motel kami jadi malam hari bila suami dah berdengkur uh, jadi suasana itu rasa seram kisi Memang seram Apa tak bila buka pintu Dekat koridor sepanjang-panjangnya Gelap Lampu hanya lampu oren Yang samar-samar bercahaya Menerangi koridor yang gelap gelita Jadi bila keluar nak pergi ke tandas Terperanjatlah Apabila ternampak ada patung ni Berpakaian macam nurse Serbah putih Sedang berdiri Betul-betul tepi pintu tandas Jadi katanya Bila nak ke tandas Sampaikan batalkan niat Sebab apa terlampau takut Masuk dalam Kejutkan suami Suami macam malas Nak bangun tak nak bangun Jadi saya ni dah tak tahan kesi Nak terkucil Kata beliau Jadi akhirnya Setelah lebih kurang satu jam Saya tahan Memang dah tak tahan ni kesi Kalau tahan lagi Pasti katil akan basah Saya kuatkan semangat Saya keluar Dengan membawa lampu solo Sebab Jalan koridor tu memang gelap, walaupun ada lampu oren memang tak terang. Saya bawa lampu solo, solo, lah dan solo patung tu memang patung tu adalah manikin yang sedang berdiri dipakaikan pakaian nurse. Kemudian dekat tepi patung tu ada label mengatakan tentang sejarah hantu patung ini tentang apa? Dikatakan ini tentang uh, dipetik dari filem Suster Nyesot bila saya baca, saya naik takut ke nak tak nak masuk dalam tandas, saya legakan diri. Sedang legakan diri, baru tolak pintu tandas, alangkah terperanjatnya kisi. Saya tak pasti yang saya nampak ni yang benar atau tidak. Terperasan ada seorang jururawat berpakaian sama macam tadi sedang cuci tangan kisi depan mata saya. Saya keluar tutup balik pintu tandas Menggigil ketakutan meremang bulu rumah Saya cuba menjenguk dari bawah Kemudian tak nampak apa-apa Saya tolak pintu tandas keluar Saya jalan perlahan-lahan Patung manikin jururawat tu masih lagi berdiri depan pintu tandas Saya tak pandang pun Jalan laju masuk ke dalam bilik Sampailah keesokan harinya Nasib baiklah kami hanya bermalam di sana untuk satu malam saja Saja untuk rasakan eh, motel bertimahkan misteri dan seram Saya nak tanya anda lah Kalau ada motel macam tu di Singapura Anda nak tinggal tak? Ataupun kalau anda nak keluar pergi tandas Anda ternampak ada patung manikin eh, yang dipakaikan macam jururawat mungkin seram wajahnya ke adakah anda akan keluar seorang-seorang walaupun nak terkucil kalau tanya saya tak apalah eh saya rela tahan sampai ke pagi tak apalah biar pun katil basah asalkan tak rasa takut <laughs> Wah, dan uh, boleh anda beritahu saya tak di manakah motel yang anda sebutkan tadi eh? Mungkin satu hari nanti saya nak ke sana ke buat rakaman ke. Wah, seronok juga eh. Uh, jarang dengan motel macam ni eh. Baik kisah ini uh, ini diceritakan oleh hmm okey. Ini kiriman daripada peninggal kita. Uh, Ira, uh, Kak Ira berkongsi ya. Eh? Assalamualaikum kepada kisi dan juga perdinalah misteri jam 12 yang alaikumussalam warahmatullahi taala wabarakatuh uh, nama saya Ira uh, saya nak berkongsi pengalaman ini perbualan saya bila saya bercakap dengan uh, mak saya di Singapura saya dah pun berpindah uh, tidak lagi menetap di Singapura saya ikut suami menetap di Australia ada waktu saya kena hubungi mak saya berbual di telefon pada waktu dulu belum ada lagi aplikasi aplikasi sekarang yang mana kita boleh gunakan untuk telefon keluarga dengan menggunakan uh, data ataupun menggunakan wifi dalam rumah. Jadi, waktu tu nak telefon, saya akan uh, gunakan, menggunakan handphone dan tak boleh selalulah telefon. Lazimnya, saya akan telefon pada waktu malam bila mak saya pun dah tak sibuk, bila saya pun dah tak sibuk dengan keluarga, barulah akan bercakap dengan mak. Lazimnya saya akan telefon antara jam 9 lebih, 10 lebih. Paling-paling berbual dengan mak lebih kurang dalam setengah jam. Barulah saya akan masuk tidur. Pada malam itu, bila sakap, sedang cakap dengan mak saya yang mana saya berada di Australia, mak saya berada di Singapura, di rumahnya yang terletak di kawasan Bukit Batu. Sedang bercakap-cakap, bercakap-cakap, tiba-tiba Casey, tiba-tiba saya terdengar suara, katanya di sini ya eh? heavy breathing ataupun pernafasan bunyi suara pernafasan yang agak kuat. Ya. Pernafasan macam Kemudian saya, "Hello, Mak." "Hello, Mak." "Mak." Hey, "Ayok, okay, Mak." "Hello." Kemudian dalam suara yang sedang bernafas dengan begitu kuat, saya dengar suara mak saya agak sayu di belakangnya pun kata pada saya Hello, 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 hello Jadi anda bayangkan Anak Kata uh, beliau eh Nur Ashikin menceritakan eh, Ira menceritakan di sini Beliau terdengar suara mak Seolah-olah sedang bernafas dengan begitu kuat Jadi beliau terperanjat dan tanya Hello, mak, are you okay, mak? Mak, hello? Pada mulanya, Ira kata saya ingatkan suara yang bernafas tu suara mak saya yang semput saya tanya dan tanya dan tanya dalam masa saya saya bercakap bunyi suara yang sedang tarik nafas saya terdengar dekat background suara mak saya yang halus dan perlahan pun katakan hello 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 kira ini ini hello ini ini dalam masa yang sama eh ini bermakna suara yang menafas tu bukan suara mak saya letak telefon tunggu beberapa saat telefon balik mak mak angkat hello mak Hai, hello ira kenapa tadi eh ah itulah mak tadi mak ada dengar tak macam suara orang menafas tanya saya pada mak oh tak ada tapi mak dengar kau cakap hello banyak kali. Hello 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 mak hello kau tak dengar. Kenapa? Mak saya terpaksa ceritakan sebab mak dah tanya. Tadi seolah-olah macam ada cross line dan terdengar suara orang bernafas dengan begitu kuat. Mak saya kemudian bercakap dengan saya, "Dah lah." Jangan fikir bukan-bukan eh. Dahlah, Ira pergi tidur. Mak pun nak tidur. Jadi setelah perbualan itu, saya pun masuk ke dalam bilik untuk tidur. Akan tetapi, saya tak boleh kerana masih terfikirkan tentang suara yang menakutkan bila sedang bercakap dengan Mak. Terima kasih dan selamat tengah malam semua. Wow. Bayangkan. Sedang bercakap dengan Mak, eh, malam-malam pukul 9 lebih, 10 lebih, di rumah. Tiba-tiba dengar bunyi. <tongan> <tongan> Okey, uh, seterusnya kisah. Uh, banyak betul ini. Ya. Yang ini daripada... Uh, mana ni? Okey, ni dia kiriman daripada Jali katanya assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh saya nak ketengahkan satu peristiwa uh, yang uh, pernah terjadi pada saya yang ini ketika saya menjalani perkhidmatan negara waktu tu uh, malam dan saya ni ada tabiat waktu malam ni saya akan uh, ada kalanya suka mandi ya eh, pada waktu malam uh, ini merupakan satu tabiat yang memang sukar untuk saya lepaskan Nanti kadang-kadang saya akan bangun pukul 12.30 malam, pukul 1 pagi pergi tandas. Kalau tak mandi pun, saya akan ambil air basah-basahkan tubuh saya. Jadi pada waktu itu, ini berlaku di salah sebuah camp di kawasan uh, timur Singapura. Eh, dia katakan timur dan dia tak nak sebutkan. Uh, waktu itu, saya masuk tandas seorang diri. Saya ambil uh, air, kemudian... Letak pada tangan Dan saya basah-basahkan badan saya Kerana dalam bang saya ni agak panas sedikit Jadi saya letakkan air lagi di tubuh saya Tangan saya Saya basahkan rambut Basahkan muka Lihi Baru nak keluar Daripada uh, tandas tu Saya dengar bunyi orang flash tandas Jadi saya ingatkan mungkin salah seorang Daripada bang mate saya Yang juga masuk tandas pada pagi tu Jadi apa yang berlaku Saya pun tunggulah Tunggu dekat luar dan saya tengok siapa yang keluar. Satu persatu saya pandang dari jauh. Langsung tidak ada orang di dalam tandas yang disebutkan. Kemudian saya pun jalan menuju ke arah bang untuk saya tidur. Sebelum saya tidur sempat saya menjenguk. Sebelum masuk bilik itu sempat beliau katanya menjenguk lah daripada bang beliau ni boleh nampak kawasan keluar masuk tandas. Tidak ada sesiapa yang ada di sana Saya pun baring dekat atas katil Sedang nak lelapkan mata Tiba-tiba saya ternampak ada orang jalan Jalan seolah-olah seperti terapung-apung Melepasi kawasan bang saya Bila nampak itu Daripada tidur baring Saya terus miring Dan mulut ni komat kamit membaca Al-Fatihah Tak tahulah ada berapa round saya baca pada malam itu Terima kasih QC dan selamat tengah malam. Terima kasih kembali. Kak Fadilah uh, ingin berkongsi peristiwa yang menakutkan. Katanya QC tolong bacakan kisah kakak. Ah uh, jadi inilah uh, beliau kirimkan awal tadi ya eh, sekitar 12 suku tengah malam. Kisah Kak Fadilah. Katanya dalam rumah Kak Fadilah Peningaria, Rakan Rakan M12. Dalam rumah Kak Fadilah memang ada gangguan. Gangguan yang disebutkan adalah gangguan kehadiran makhluk pocong. Kak Fadila mengatakan Makhluk pocong ini dihantar oleh seseorang yang kakak tidak kenali Malah berkali-kali tanya pakar, pakar tidak ingin dedahkan Siapakah hamba Allah yang telah pun menghantar Benda barang ini datang ke rumah kakak Malah kisi pakar datang untuk membantu menghalau Dia akan datang lagi Halau akan datang lagi dan dipendekkan cerita katanya Kak Fadilah dari kiriman SMS yang saya terima 12 suku tengah malam tadi. Akhirnya KC, kakak dan pakar mendapat tahu. Setiap kali kalau dalam rumah ada ada objek eh ada barang yang boleh menyerupai makhluk pocong, dia akan datang. Antaranya bantal peluk. Dan sebelum ini dalam rumah kakak ada sejenis lampu yang pernah KC ceritakan lampu yang kakak beli di salah sebuah gedung di Singapura. Lampu ni dah lama berdiri di ruang tamu, tak pernah fikir yang bukan-bukan. Tapi semenjak waktu itu, dihantar makhluk ini untuk mengganggu keluarga kakak, setiap kali terbayang kisi. Selalunya macam sekilas pandang, benda yang berdiri menyerupai makhluk pocong. Dan kakak pun simpan. Kemudian datang lagi dan akhirnya kisi, entahlah kisi, Jauh mana kakak nak percaya tetapi selepas kakak tidak menggunakan lagi barang-barang yang menyerupai macam makhluk ini, gangguan tak ada dalam rumah. Betul kisi, antaranya bantal peluk panjang. Kakak pernah nampak kisi. Anak lelaki kakak sedang tidur atas katil bila kakak nak tutup pintu biliknya. ...seolah-olah terperasan macam dia sedang peluk sesuatu... ...menyerupai makhluk tersebut di atas katilnya. Dan selepas kejadian itu, kakak beritahulah pakar... ...dan pakar mengatakan mungkin. Jadi, menyuruh kakak membuang segala bandal peluk. Kalau tidak, dia akan datang dan terus mendiami rumah kakak. Kakak bersyukur kisi setelah mengambil langkah... ...yang mungkin tak masuk akal itu... ...dah tak ada pun penampakan gangguan makhluk pocong dalam rumah. Terima kasih dari Kak Fadila, peminat rancangan Misteri Jam 12. Wah, bayangkan eh. <tuh> benda tu mengikut bentuk. Jadi apa jua dalam rumah yang ada, mungkin ni bentuk serupa macam lampu berdiri, bantal peluk, dia akan datang. Bagaimana agaknya? Um, katanya sini kisi tadi kisi cakap tentang badi mayat. Yang ini saya ada pengalaman katanya a uh, Hajah uh, Suf Haja Sumia, ya Haja Sumia berkongsi pengalaman yang Haja Sumia nak kongsi sama ni tentang uh, kalau tadi badi mayat, cakap tentang badi, Haja pernah terkena badi pocong. Ini bukan berlaku di Singapura. Katanya Haja Sumia, suami Haja adalah orang daripada uh, uh, Sumatera dan uh, kisahnya begini, bila balik kampung, Uh, katanya uh, salah seorang daripada anak saudara terkena gangguan dalam uh, kampung tu memang uh, kalau keluar waktu malam kadang-kala kalau nasib tak baik akan ternampak makhluk seperti pocong akan berkeliaran dekat kawasan tu jadi bila nampak akan terperanjat terkejut tersintak akan kadang-kadang membuat seseorang itu terkena badi satu gangguan jadi ini berlaku pada anak saudara lah, anak saudara uh, pihak uh, belas suami. Katanya Haja Sumia berkongsi peristiwa ini yang berlaku di Sumatera. Begini kisahnya, pada malam itu gerhana bulan, telah pun diberitahu oleh orang kampung, kalau gerhana bulan lebih baik duduk dalam rumah jangan keluar. Kampung tu terkenal, kalau gerhana bulan lazimnya di sana dipanggil uh, apa ni dukun santet eh dukun-dukun di sana ni bila gerhana bulan macam-macam majlis akan diadakan macam-macam upacara pemujaan akan diteruskan bila gerhana bulan sebab itulah orang-orang kampung selepas waktu ya selepas waktu maghrib tidak dibenarkan keluar kecuali kecemasan dan berhati-hati akan terserempak ternampak sesuatu yang tak diingini jadi budak ni anak saudara pada suami saya telah pun berada di rumah kawannya yang agak jauh daripada kampung itu dia menunggang skeder motor ataupun motosikal ha, kalau orang Indonesia kata skeder motor ya ke hmm jadi bila dia rasa yang dia dah lambat dia tengok jam dia dah bermain dengan temannya sampai pukul 10 malam dah lambat dia naik motor dan pulang ke kampung dalam keadaan gerhana bulan. Dia pulang ke kampung apabila dinasihati supaya duduk dalam rumah selepas pada waktu maghrib. Budak ni bermain dengan teman dan naik seronok sampai lupa waktu. Menunggang motosikal untuk pulang ke rumah. Dalam perjalanan, dia katanya ketika sekarang ini dia dah sedar, dah okey dikejar oleh makhluk dikenali sebagai pocong. Tapi bila makhluk tu kejar, ini yang digambarkan. Bila ditanya bagaimana pocong itu mengejar dia dari belakang yang menunggang sepeda motor. Pada mulanya bila dia sedang tunggang motosikal, mengikut kisah yang budak ni ceritakan eh benar atau tidak saya tidak pasti ya. Ini berlaku di Sumatera. Jadi budak ni sedang menunggang motosikal, sepeda motor nak pulang ke rumah. Mungkin kiri kanan hutan semak samun tempat yang sunyi gelap lah di Indonesia. Dia berhentikan motosikalnya kerana di belakang dia rasakan seperti ada sesuatu yang ikut dia dari belakang. Bila dia berhenti, dia toleh ke belakang, dia tengok dan renung dan tenung nampak sesuatu dari belakang sedang menghampirinya. Bila dia tengok, baru dia terperasan dan terperanjat. Serta baru dia teringat Gerhana bulan Selepas tujuh setengah malam waktu maghrib Nampak makhluk berbungkus warna putih Sedang bergulik seperti roller Menuju ke arah motosikal dengan begitu laju Dipendekkan cerita anak saudara ini Terus menunggang motosikal dan tinggalkan kawasan penampakan itu pulang ke rumah. Sampai rumah, duduk dalam bilik, dia terdiam. Dia terkedu. Dan apa yang berlaku bila berbual, tanya, dia langsung tidak responsif. Dan dia diistiharkan telah pun terkena gangguan. Badi pocong.